لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. InsyaAllah pada hari ini kita akan mulakan pembacaan kitab Nuzhatul Muttaqin, syarah bagi Riyadhus Shalihin, karangan daripada beberapa orang ulama Syria, yaitu Syekh Mustafa Sa'id Al-Khan, Syekh Mustafa Dib Al-Bugha, Syekh Muhyiddin Misto, Syekh Ali Asyarbaji, dan Syekh Muhammad Amin Lutfi. InsyaAllah majlis kita akan buat setiap pagi, kecuali hari-hari yang akan dimaklumkan, seperti hari Jumaat dan juga Sabtu. Ataupun hari-hari lain sekiranya ada masyarakah nanti akan diumumkan di dalam page, dan boleh sama-sama follow page Masjid Riyadhul Mukminin. Baik, insyaAllah kita akan mulakan majlis hari ini dengan muqaddimah kitab Nuzhatul Muttaqin. Baik. Okay. Okay. Muqaddimatul kitabi. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Sesungguhnya segala puji itu berhak bagi Allah. Kami memuji Allah dan memohon pertolongan dengan Allah dan beristighfar kepada Allah. Wa natubu ilaihi, dan kami bertaubat kembali kepada Allah, dan kami berlindung dengan Allah daripada segala kejahatan diri kami dan keburukan amalan kami. Barang siapa yang diberikan petunjuk oleh Allah, maka tidak ada yang boleh menyesatkannya. Dan barang siapa yang disesatkan, maka tidak ada yang memberi petunjuk kepadanya. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan kami bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, tidak ada syirik, tidak ada sekutu bagi Allah, dan bahawa Nabi Muhammad itu abduhu wa rasuluh, hamba dan juga utusan Allah. Bu'itha bir risalatil khalidah, yang diutuskan dengan risalah yang kekal abadi, wa syari'ati samhati, dan juga syariat yang mudah, allati anarat linnasi tariqal huda wa hadzarat min tariqar rada, yang memberi peringatan, yang memberi cahaya. Anarat ini isti'arah,
makniyah. Yakni syariat itu yang seperti cahaya yang memberi anarat, yang menyinari manusia akan jalan petunjuk. Yakni jalan yang membawa kepada petunjuk. Wahadzarat min tariqir rada. Dan jalan yang mengingatkan daripada jalan-jalan kecelakaan. Wa nazala alaihil wahyul aminu, dan turun ke atas baginda itu wahyu yang terjaga bil kitabil mubin. Wa antaqahullahu bil hikmati, yang Allah Ta'ala kurniakan kepada baginda segala hikmah. Wa saddadahu bil wahyi, dan juga menguatkan baginda dengan wahyu. Wa asamahu minal hawa, dan baginda dijaga oleh Allah Ta'ala daripada hawa nafsu. Qala ta'ala wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah nabi itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tetapi ia tidak lain tidak bukan dengan wahyu yang diberi akan oleh Allah Taala. Faja'a kitabullahi azza wa jalla manarar rasyad. Maka datanglah kitab Allah itu sebagai tanda kebenaran. Wa tariqas sadad, dan jalan kelurusan. Wasabilas sa'adati fil hayati, dan sebagai jalan kebahagiaan di dalam kehidupan dunia. Wa fil akhirati miftahan najati, dan di akhirat nanti sebagai kunci kepada kejayaan. Waja'at sunnatuhu sallallahu alaihi wasallam ad-dalila li kitabillahi ta'ala, dan datanglah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebagai ad-dalil, petunjuk, penunjuk li kitabillahi ta'ala, bagi kitab Allah, wal mursyida ila maqasidihi ay maqasidi kitabillah wa maramihi, dan menjadi panduan bagi segala maksud dan segala tujuan kitabullah. Kama ja'alahu Allahu, sebagaimana Allah Ta'ala menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni kama ja'ala ar-rasul masalan yuhtaza, ikut contoh yang diteladani, wa qudwatan hasanatan turtaja, dan ikutan baik yang diharap. Qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, maka ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bagi kamu ikutan yang baik. Wa asna alaihi fi khuluqihi biqaulih, dan Allah Taala memuji ke atas alaihi ala rasul fi khuluqihi fi khuluqir rasul biqaulihi biqaulillah wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah Taala memuji baginda dengan akhlak baginda dengan firman Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya kamu ini di atas akhlak yang agung. Fastafahu min khairin nasi, lalu Allah Ta'ala memilih baginda daripada sebaik-baik manusia, liyakuna basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira, untuk menjadi sebagai pembawa berita gembira, wa nadhira, dan juga pemberi peringatan, wa sirajan wa da'iyan ila Allah biizni, dan da'i yang menyeru kepada Allah dengan izinnya, wa sirajan munira, serta lampu yang menyinari. Wa ja'ala risalatahu nuran wa huda, dan Allah Ta'ala menjadikan risalah baginda nuran wa huda wa rahmatan lil alamin, rahmat, petunjuk dan cahaya, petunjuk dan rahmat, lil alamina, bagi sekalian alam. Qala subhanahu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidaklah aku utuskan kamu wahai Muhammad melainkan rahmat untuk sekalian alam. Faja'at sunnatuhu alaihi afdalus salati wassalami tansurud durara wal hikama wal mawa'idha wal adaba wal akhlaqa wal fadaila. Lalu datanglah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menyebarkan segala peringatan, ad-durar, segala permata, wal hikmah, segala hikmah, wal mawa'i, segala peringatan, segala adab, segala akhlak dan segala kemuliaan. Wa turshidu ila azkal ibadat, dan menyeru kepada ibadah yang terbaik, ibadah yang paling baik. Wa aqwamil muamalati, dan juga muamalah yang terunggul. Wa ahkamit tashri'ati, dan syariat yang terkedepan. Fi syatta mayadinil hayati, dalam segenap aspek kehidupan. Tatadaffaku min ma'ini wahyis sama'i
li ahlil ardi allati akfarat minal musuli wal fadaili, yang muncul, yang terpancar daripada pancaran wahyu langit bagi ahli bumi, allati akfarat, yang sunyi. Bumi yang sunyi, yang gersang, minal musuli wal fadail, daripada nilai-nilai kemuliaan. Ini majah mursal. Majah mursal. Ini bumi yang sunyi, yakni ahli bumi yang sunyi lah daripada segala nilai dan kemuliaan. Wa ajdabat, dan yang kering, minal makarimi wal akhlaqi, daripada segala kemuliaan dan segala akhlak. Farawatha wa ahyatil quluba bil iman. Lalu sunnah ini, rawat as-sunnah, al-arda, akan bumi ini, wa ahyatil quluba, dan menghidupkan segala hati dengan keimanan. Wa gharasat fin nasi buzural khairi was salahi, dan sunnah ini menanam dalam manusia ini buzural khairi was salahi, segala benih-benih kebaikan dan as-salah. Dah, ini idafah musyabbah kepada idafah musyabbah bih kepada musyabbah. Ini kebaikan yang seperti buzur, seperti benih. Fa'athmarat ummatan wa aina'at, lalu ia membuahkan ummah, wa aina'at, dan menjadi masak. Fakanat khaira ummatin, lalu ummah ini menjadi sebaik-baik ummah, ukhrijat linnasi, yang dikeluarkan untuk manusia. Tu'minu billahi wa ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkari wa kanat minal muflihin, yang beriman dengan Allah, yang menyuruh kepada perkara ma'ruf, yang mencegah segala mungkar, dan adalah mereka itu daripada orang-orang yang berjaya. Fa'amma khairuha, dan umumlah kebaikannya, ahlal ardi ma baina masyriqiha wa maghribiha, kebaikan ummah kepada segala ahli bumi, ma baina masyriqiha, daripada masyrik hingga maghrib, tan'amu bil huda wal khairi, yang mana mereka menikmati hidup dengan petunjuk dan kebaikan. Wa tahya hayatan karimatan sa'idatan, dan mereka hidup dengan kehidupan yang mulia dan bahagia. Lam yashhadit tarikhu asran zahabiyan misla tilkal usuril islamiyyati allati haqqaqat lil insaniyati karamataha, yang mana tarikh, sejarah, tidak menyaksikan satu zaman keemasan seperti zaman-zaman tersebut yang merealisasikan bagi kemanusiaan kemuliaannya, benar-benar menjadikan manusia itu sebagai manusia. Tarwiha bisiqail iman, sunnah yang memberi minum kepada ummah itu dengan bekas minuman keimanan. Wa tughazziha bil akhlaq, dan memberi juga bimbingan dengan akhlak. Wa tus'iduha fi hayatiha, membahagiakan mereka dalam kehidupan mereka. Wa ta'khudhu biha, yani hadhihi sunnatu ta'khudhu bihadhihi al-ummah ila daril falahi wan najati, dan sunnah ini membawa ummah kepada daril falahi wan najati. Wa qad ikhtara al-imamul jalilu Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu taala baqatan min al-ahaditsin nabawiyyati fi mawadi'a adidatin fi kitabin sammahu Riyadhus Shalihin. Sesungguhnya telah memilih Imam Al-Imamul Jalil, imam yang agung, Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi, Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi, yang ma'ruf dengan Imam An-Nawawi, satu kumpulan hadis daripada hadis-hadis Nabawiyah pada beberapa tempat yang banyak dalam satu kitab yang dinamakannya dengan Riyadhus Shalihin. Dhammanahu nahwa alfi hadisin ikhtaraha min kutubis sihahi wal kutubil mu'tamadati fi sunnatil mutahharati, yang mana Imam Nawawi ini meletakkan hadis kitab ini, dia mengisi kitab ini, dhammana hadzal kitaba, lebih kurang 2000 hadis yang dipilih daripada kitab-kitab yang sahih dan kitab-kitab yang dipegang dalam sunnah yang suci. Faja'a kitaban mubarakan tanawalahun natu bil qabuli wal ikbali alaihi ala hadzal kitab. Maka datanglah kitab ini, kitab yang berkat ini, yang manusia saling menerimanya dengan terima dan memberi ke atasnya, maknanya saling menggunakan kitab ini. Kaifala, bagaimana tidak.
Wahwa yani hadzal kitab min zakhairi sunnatil musyarrafati. Kitab ini daripada gedung-gedung sunnah yang mulia. Wa min hadiyin nubuwati, daripada petunjuk nubuwah. Fakana lahu ta'siruhul balighu fi nufusin nasi fil islahi wat tawjihi wal akhlaqi mimma zadal iqbalu alaihi wa ala dirasatihi. Maka adalah bagi kitab ini, kitab Riyadhus Shalihin ini, kesan al-baligh, kesan yang banyak, tak, kesan yang cukup menyampaikan dalam jiwa manusia untuk memberi islah, memberi panduan, membaiki akhlak, daripada perkara-perkara yang menyebabkan kitab ini semakin diterima dan semakin untuk dikaji. Wa qallama yakhlu baitun muslimun min hadzal kitabil mubaraki, dan amat sedikitlah, tidak amat sedikit sunyi rumah muslim daripada kitab ini. Maknanya boleh dikatakan kebanyakan rumah-rumah umat Islam ada kitab ini dah, sebagai panduan dan sebagai rujukan. Kama akafad darisuna fil ma'ahidi ala takririhi wa dirasatihi, sebagaimana para pengkaji, para pelajar-pelajar, maknanya menekuninya di sekolah-sekolah, di ma'had-ma'had untuk menekuni dan juga mempelajarinya. Waqad syarahahu al-Imam Muhammad bin Allana fi 8 ajza'in fi kitabihi alladhi sammahu Dalil al-Falihin, dan telah mensyarahkan kitab ini oleh Imam Muhammad bin Allan dalam 8 juzuk. Sebanyak 8 juzuk dalam kitab dia yang dinamakan dengan Dalilul Falihin. Ma'ruf biasanya kitab Riyadhus Shalihin, maka syarahnya yang biasa digunakan dan yang masyhur Dalilul Falihin. Nah, Syekh yang disyarahkan oleh Syekh Muhammad bin Allan. Wa kana syarhuhu rahimahullahu muaddiyan li hajati asrihi wa mufiyan iyyahu fajazahullahu 'anil muslimina khaira. Dan syarah imam ini, Dalilul Falihin ini, syarahnya sesuai dengan hajat zamannya dan memenuhi keinginan zamannya. Maka moga-moga Allah Ta'ala membalas kebaikan yang telah dibuat oleh beliau. Waqad lamasnal hajatal massata ila syarhihi syarhan madrasiyan. Maka sesungguhnya kami ni berhajat, kami ni sangat berhajat untuk mensyarahkan kitab ini secara syarahan madrasiyan, peringkat-peringkat yang boleh digunakan untuk peringkat sekolah, munasiban, kajian ataupun satu syarah, satu kajian yang munasiban, yang sesuai li muqtadayatiz dzurufil ijtima'iyyatir rahinati, dengan tuntutan zaman sekarang, wal asalibit tarbawiyyati, dan dengan uslub tarbawiyah wa al mu'asirati, uslub tarbiyah masa kini, wa khassatan lil mu'niyina bi syu'unit tarbiyati wat ta'limi wat tawjihi ala jami'il mustawayati, lebih-lebih lagi kepada mereka yang memfokuskan kepada urusan tarbiyah, urusan ta'lim, urusan bimbingan urusan motivasi dan selainnya lah dalam segala peringkat. Fa'aqadna al-azma, lalu kami berazam alal qiyami bihadzal amali, untuk melakukan amal ini. Jadi ini musannifun, bukan musannif sahajalah, musannifun makna pengarang-pengarang kitab ini menyebut tentang ba'is ataupun faktor. Faktor pertama, tujuan kitab ini dikarang oleh mereka. Maka melihat kepada tuntutan zaman sekarang, maka mereka berazam untuk melakukan amal ini, membuat syarahan ini, khidmatan lil muslimin, sebagai khidmat kepada orang Islam, wa tashilan 'ala darisin, dan memudahkan kepada para pelajar dan para pengkaji, liya'ummal intifa'u bihadzal kitabi, supaya umumlah pengambilan manfaat dengan kitab ini, waliyaqifan nasu 'ala kunuzi sunnatin nabawiyyatil mutahharati, dan supaya manusia dapat tetap bersama gedung-gedung sunnah nabawiyah yang suci, fayaltashifu min ma'iniha wa ya'khudhu minha syaraban sa'ighan yarwi dhama'ahum, dan mereka ni dapat menghirup, irtisyaf, mereka dapat menghirup daripada mata air, sumber
sumber sunnah ini syaraban akan minuman yang lancar, minuman yang segar yang dapat menghilangkan dhama'ahum, dahaga mereka, wa yuzilu anhum ma 'aliqa bihim, dan juga mereka dapat menghilangkan apa yang ada pada mereka min su'in fil khuluqi, daripada apa yang ada dengan mereka, contohnya seperti keburukan akhlak, awin hirafin fis suluki, ataupun penyelewengan dalam cara hidup, awin tidain alal haqqi, ataupun sekiranya ada perkara yang melawani dengan kebenaran, au tamarrudin alal fadilati, ataupun yang liar daripada kebaikan. Maka insya-Allah dengan kitab ini diharapkan supaya dapat menjadi bimbingan kepada sekalian muslimin dalam segala peringkat. Jadi kemudian pengarang kitab nak sebut tentang manhaj. Ini yang paling penting dalam mana-mana kitab. Sebelum daripada kita masuk kepada perbincangan kitab ini, kita mesti memahami manhaj ataupun cara bagaimana musannif menulis, supaya bila kita baca kitab-kitab dia nanti, kita tidak tersesat. Jadi ini pentingnya kita membaca mukaddimah supaya kita tahu cara penulisan dan cara penyusunan yang dibuat oleh musannif rahimahumullahu taala. Baik, waqumna, dia kata waqumna bi syarhil kitabi mura'in al-umura al-atiyata. Maka kami melakukan syarahan kitab ini dalam keadaan kami menjaga beberapa perkara yang berikutlah. Yang pertama sekali, awalan kharrajna al-ayatil karimata, kami buat takhrij ayat-ayat Quran allati awradahal imamun an-Nawawi fi awwal kulli babin. Sebab dalam tiap-tiap bab, musannif ni, pengarang ini, dia akan mulakan dengan ayat Al-Quran. Maka dalam ayat Quran ni dia buat satu takhrij. Wa syarahna mufradatihal lughawiyyata, dan juga kami syarahkan mufradat, kalimah-kalimah, beberapa perkataan mufradat dia tu dibuat syarahan dari segi lughahnya. Saniyan zakarna akiba kulli hadithin al-marji'a wal masdara min al-kitabi wal babi min kutubis sunnati allati warada fiha al-hadithu. Kemudian kami sebut tiap-tiap kali, maknanya mengiringi tiap-tiap hadis itu marji', sumber, dan juga panduan lah, rujukan daripada kitab dan bab yang mana. Contoh daripada kitab Sahih Bukhari, bab apa? Daripada kitab Sahih Muslim, bab apa? Daripada kitab-kitab sunnah yang didatangkan hadis-hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin ini. Wa hadzal amalu ra'aynahu daruriyan. Maka amalan ini, kerja ini, kami melihat, kami berpandangan amat perlu limusa'adati darisi 'ala ruju'i, supaya dapat membantu mereka yang belajar dan pengkaji untuk nak merujuk ilal maraji'i wa ummahati kutubil hadis, kepada rujukan-rujukan dan juga sumber-sumber kitab hadis. Wa bidzalika nakunu qad arsyadnahu ila madhanil hadisi minal kutubil mu'tamadati liyaqifa 'ala asanidiha wa ma yata'allaqu biha. Dengan ini kami telah memberi panduan lah, maknanya memberi bimbingan, memberi petunjuk kepada kitab-kitab hadis daripada kitab-kitab yang diperpegangkan, supaya para ad-daris, para pengkaji, para pembaca dapat melihat sanak-sanak dan apa yang berkaitan dengan hadis tersebut. Salisan, yang ketiga, afradna syarhal mufradatil lughawiyyati. Kami mensyarahkan mufradat secara bahasanya pada tempat yang khusus. Maknanya ada selepas daripada dinyatakan hadis, maka disyarahkan perkataan-perkataan yang ada dalam hadis tersebut, mufradat yang ada dalam hadis tersebut. Likulli hadis, bagi tiap-tiap hadis. Wa aqabnahu ba'da takhrijil hadisi, dan kami letak syarah mufradat al-lughawiyah ini setelah takhrij hadis, mubasyaratan, secara langsung. Wa a'rabna ahyanan ba'dal kalimati, dan kadang-kadang kami i'rabkan beberapa kalimah allati yahtaju ilaiha ad-darisu, yang mungkin para pelajar, para pengkaji berhajat kepada mengetahui kalimah tersebut, li tawdihil ma'nal muradi, supaya dapat dinyatakan dengan lebih jelas lagi makna yang dikehendaki. Wa qad nazkuru asma'al ashkhasil mubahamina fi matnil hadis, dan kadang-kadang kami sebutkan nama-nama individu perawi-perawi hadis yang mubaham dalam matan hadis.
Rabi'an yang keempat, jama'nal fawaid allati tadammanaha al-haditsu wa rabatnaha biwaqi'il hayati. Kami himpunkan fawaid yang ada terkandung dalam hadis-hadis tersebut dan kami cuba relatekan dengan realiti kehidupan semasa. Wa bayyannal ahkamal mustanbatata minhu bi uslubin sahlin, dan kami nyatakan hukum-hukum yang diambil daripada dengan cara yang mudah. Yakifal qari'u ala fawaidil hadis, supaya pada pembaca ni dapat mengambil manfaat daripada fawaid hadis. Maknanya amat sesuai lah kitab ni kita nak ambil pengajaran tegung untuk dibaca kepada masyarakat umum. Sebab dari segi pengajaran ma yustambatu minal hadis ni, dia musannif kita ni dah buat dengan bahasa yang cukup-cukup mudah. Wal haddi ala ta'assi wal qudwati bima ja'a fihi min fadaila wa irsyadatin wa tawjihatin, dan untuk nak memberi galakan lah supaya dapat mengikut qudwah baginda dengan apa yang ada dalam hadis tersebut daripada segala sifat-sifat mulia, irsyadat, petunjuk-petunjuk dan bimbingan-bimbingan, wa tahziri mimma naha anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga memberi peringatan daripada perkara yang telah ditegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian khamisan yang kelima, cara dia, ja'alna likulli haditsin raqamaini. Kami jadikan tiap-tiap hadis ada dua nombor. Al-awwali fil a'la, yang mula-mula sekali di bahagian atas atau sebelah kanan lah. Yushiru ila raqamihi al-mutasalsili fil babil ladzi warada fihi, yang berhubung dalam bab yang didatangkan padanya. Kemudian war raqami fil asfal, kemudian nombor yang di bawah. Ini sebelah kiri. Huwa raqamuhu al-mutasalsilu, iaitu nombor yang berhubung dalam kitab. Wa dzalika tashilan lirruju'i ilaihi awil ihalati alaihi. Ini perkara ini dibuat supaya memudahkan untuk rujuk kembali hadis-hadis tersebut. Maknanya dalam hadis ni contoh dalam bab yang pertama, dalam kitab yang pertama babul ikhlas wa ihdarin niyah ni contohnya. Maka hadis pertama musannif buat satu. Jadi satu yang mula-mula itu adalah satu daripada bab. Kemudian satu yang kedua itu satu daripada keseluruhan hadis dalam kitab ni. Jadi bila masuk kepada bab yang kedua, bila masuk kepada babut taubah, maka hadis yang pertama dalam babut taubah ni, nombor sebelah kanan yang dia kata atas tu, dia buat nombor satu balik. Sebab ini satu daripada babut taubah. Tapi nombor yang di sebelah kiri ataupun di bawah nombor 13. Maknanya hadis ini yang ke-13 daripada kitab ini. Itu cara penyusunan, cara dibuat nombor. Sebab nombor ni tidak ada dalam materi asal. Jadi disusun oleh pengarang kitab Nuzhatul Muttaqin ni. Sadisan yang keenam, qad yatakarraru al-hadithul wahidu fi iddati abwabin. Kadang-kadang satu-satu hadis ni dia berulang dalam bab-bab, dalam banyak bab. Mana bab ni pun ada hadis ni, dalam bab ni pun ada hadis ni. Nah, jadi fa asyarna fil marrati tsaniyati, maka kami bagi isyarat dalam kali keduanya ilal babil ladzi sabaqa wuruduhu. Kepada kami bagi isyarat pada kali keduanya kepada bab yang dah lepas warid hadis ni fihi ma'a raqamihi, dengan nombornya sekali, liyarji al-qari'u ilaihi, supaya mudah pembaca nak merujuk kembali fi ma'rifati takhrijihi, supaya dapat pembaca melihat kembali, merujuk kembali, supaya dapat tahulah maknanya nak takhrij dan juga syarahan hadis yang sebelumnya. Wa idza qatadal amru ahyanan ila zikri ba'dil fawaidi adafnaha aqibal hadisi. Sebab hadis ni dah disebutkan sebelum ni, maka fawaidnya sudah disebutkan, tapi kalaulah menuntut kepada nak menyebut beberapa fawaid yang nak ditambah lagi, maka kami tambahkan lagi dalam hadis yang berulang ni. Contohnya kita tengok dalam kitab bab wuduk ni contohnya. Bab berjalan ke masjid contohnya. Jadi dalam bab ni disebutkan hadis, kemudian musannif dia tulis di bawah waqad taqaddama fi babi turukil khairi raqam sekian. Maknanya disebutlah sekiranya hadis ini sudah pun ada pada tempat dalam bab yang sebelumnya, dinyatakan sekali lagi. Kemudian sabian
wa tatmiman lil faidati faqad jama'na tarajimar ruwati wa ja'alnahu qisman mustaqillan fi akhiril kitabi murattabatan hasba hurufil mu'jam. Dan supaya dapat menyempurnakan segala faedah, maka kami himpunkan tarajimir ruwah, maknanya biografi-biografi perawi, dan kami jadikan satu bahagian yang mustaqil, yang khusus di akhir kitab. Maknanya di akhir kitab ni musannif kita letak satu bab, satu bahagian menghimpunkan segala perawi. Maknanya bab yang terakhir sekali lah. Bab yang terakhir sekali. Bahagian terakhir sekali. Sebelum daripada maraji' itu, maknanya musannif kita meletakkan nama-nama perawi-perawi. Sebab bagi orang yang nak mendalami ilmu hadis, nama-nama perawi ini satu perkara yang penting, yang perlu diambil berat sebenarnya. Baik. Kemudian Thaminan yang ke-8. Yang ke-8 wa khatamna amalana bi wad'i fihrisil lil kitabi bi awailil ahadisi bi tashilir ruju'i ilal hadisi fi mawdi'ihi minal kitabi. Dan kami khatamkan amalan kami ni, maknanya kerja kitab ni dengan meletakkan fihris kandungan kitab dengan cara awail hadis. Hamzah lam innama mana dengan awail, dengan perkataan awal-awal hadis yang sama supaya boleh dirujuk kepada hadis-hadis dalam tempatnya di dalam kitab. Hadza wa qad afadana kitabu dalilul falihin. Dan inilah apa yang kami nak sebut. Hadza ma zakarna wa inilah apa yang kami sebut. Wa qad afadana kitabun dalilul falihin, dan telah membanyak memberi faedah kepada kami, kata musannif, kitab Dalilul Falihin fi ikhraji hadzal kitab, untuk nak terbitkan kitab ni, untuk nak buat kitab ni. Kama afadatna maraji'u kutubis sunnatil mu'tamadati wat tafsiri wat tarajimi was sirati wal fiqhi wal ma'ajimi, sebagaimana memberi manfaat faedah kepada kami kitab-kitab rujukan hadis yang dipegang padanya, kitab tafsir, kitab-kitab tarajim, kitab biografi para ulama, kitab sirah, kitab fiqh, kitab ma'ajim, kitab-kitab kamu tentang perkataan. Fajazahullahu anna muallifiha khairan. Moga-moga Allah Taala membalas kebaikan kepada semua pengarang yang mengarang kitab ini. Wa innana id nuqaddimu hadzal kitab alladhi sammainahu nuzhatal muttaqina fi syarhi riyadhis salihin. Maka sesungguhnya kami mengemukakan, kami mulakan kitab ini yang kami namakan dengan Nuzhatul Muttaqin. Nuzhah juga dengan maksud macam riyad juga, macam juga bustan, maknanya taman. Nuzhah mana tempat yang sedap tengok, muntazah, tempat yang sedap tengok. Taman orang yang al-muttaqin, taman orang bertakwa, taman orang bertakwa. Fi syarhi riyadhis salihin, pada mencarahkan taman orang-orang yang soleh. Narjul Maula Ta'ala an yanfa'a bihin nasa, dan kami harapkan daripada Allah Ta'ala agar memberi manfaat dengan ini. Bihadzal syarhi, bihadzal kitab, memberi manfaat dengan kitab ini, memberi manfaat kepada sekalian manusia. Wa hasbuna ma qasadna ilaihi, dan memadailah apa yang kami niatkan kepadanya. Sa'ilin Allah subhanahu, dan juga dalam keadaan kami ini memohon kepada Allah an yusadidal khuta, supaya membetulkan perjalanan. Wa yaj'alana, dan Allah Ta'ala menjadikan kami mimman da'a ilallahi wa amila salihah, daripada mereka yang menyeru kepada jalan Allah dan beramal soleh. Wa qala innani minal muslimin, dan yang mengatakan sesungguhnya aku daripada orang-orang Islam. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwa waliyut taufiq. Jadi insya-Allah untuk hari ini cukup takat tu untuk hari ini mukaddimah kitab Nuzhatul Muttaqin. Insya-Allah pagi esok pada waktu yang sama dan lebih kurang samalah, kita akan mulakan dengan membaca tarajim, biografi ringkas bagi Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dan kita masuk kepada mukaddimah Imam Nawawi, dan majlis hari ketiga insya-Allah kita masuk kepada bab yang pertama, dan juga kita akan bacalah apa yang perlu daripada lughatul hadisnya, sababul hadis, dan juga apa yang yustafadu minal hadis insya-Allah. Wallahu a'lam bisawab.
segala apa yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu daripada diri ana sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nusina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول